Tuan Sain. Pengurusi, uh, saya tidak mahu mencela, cuma mohon penjelasan. Mungkin yang Muhammad Jerantut kata tadi uh, lelaki lebih matang. Mungkin ingin perbetulkan kenyataan itu. Cuma itu permintaan. Mungkin tersasul lah. Kita sama-sama mengangkat wanita. Apa yang dimaksudkan mungkin Jerantut saya tak tak faham. Ha. Tapi Jerantut kata lelaki lebih matang. Mungkin nak perbetulkan perkara Boleh. itu. Terima kasih. Terima kasih. Uh, maksud Jerantut ialah dalam kes begini memang dijadikan Ini belum tu. Oh boleh. Uh, peraturan 37 tu Yang Berhormat Jelutong nak mencelah. Nombor 1 saya kena tanya dulu. Yang Berhormat jerantuk benar ke tak? <laughs> <laughs> Dia dah mencelah dah pun, tuan jadi saya benarkanlah. Tahu. Ha? Jadi saya nak tahu juga pasal ha. apa peraturan ni saya pentingkan Kalau Yang Berhormat jerantuk benarkan saya benarkan. Boleh Insyaallah okay, saya benarkan. Teruskan. Baik. Maksud saya jelutung, uh, Uh, Jenantuk benarkan Peraturan 30 Terima kasih tiga. Tuan Pengurusi Kita sama-sama ya. angkat martabat wanita ya, Terima kasih Yang Mohd Pengurusi Lutut bangkit tadi tak minta Yang kebenaran Muhammad pun Yang Mohd Sepatutnya dia minta kebenaran Tuan Pengurusi dulu uh, Yang Mohd Pengurusi Saya nak mencelah Ni tak minta Terus bercakap ya Yang Baru Muhammad. nak minta Jadi tu kita dah, dah Tak apalah Ini untuk kali ni Untuk lain kali <laughs> Bagi bagi dia dapat kebenaran Daripada Pengurusi dulu Baru boleh uh, apa mencelah Saya silakan berikutnya Yang berhormat Jerantut Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih tuan tuan pengerusi. Saya memulakan dengan mengucapkan hari selamat hari antarabangsa menghapuskan keganasan terhadap wanita kepada semua ahli, ahli parlimen wanita dan semua wanita di luar sana. Islam telah mengangkat wanita lebih tinggi. Kerana wanita ini perlu dikasihi dan dicintai kita ambil contoh dalam perjanjian aqabah yang kedua ada Nusaibah binti Ka'ab dan Asma binti Amru. ini mana mereka ini uh, adalah uh, di antara terbabit dalam perjanjian aqabah yang kedua yang melahirkan negara Islam yang pertama iaitu Madinah begitu juga dengan Ummu Salamah wanita yang bertanggungjawab memberikan nasihat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehinggalah terjadinya perjanjian Hudaybiyah yang melahirkan negara Islam yang kedua iaitu Mekah, menunjukkan Islam mengangkat wanita ke tempat yang maha tinggi yang lebih tinggi berbanding dengan dengan, uh, dengan apa yang berlaku kepada wanita sebelum ini uh, Tuan Pengurusi uh, saya merujuk kepada butiran 030300 pembangunan dan perkembangan kanak-kanak uh, realitinya uh, Tuan Pengurusi Pusat jagaan berdaftar masih lagi tidak mencukupi dan kos pengasuhan semakin meningkat, khususnya kepada keluarga yang berada dalam uh, lingkungan B40, menyebabkan escape route yang diambil oleh keluarga-keluarga ini adalah dengan pergi kepada pengasuh yang tidak bertauliah. Jadi soalan saya kepada Kementerian bila <coughs> bilakah Kementerian boleh melaksanakan satu Uh, kewajipan kepada mana-mana syarikat yang mempunyai majoriti pekerja pekerja wanita untuk diadakan uh, taska ini. Yang kedua, apakah kerajaan boleh melihat kembali syarat kelayakan kepada taska ini, subsidi kepada taska sebab kalau dia lihat nilai per kapita hanyalah pada RM800 untuk bandar dan RM500 untuk luar bandar. Kalau kita ambil simple math ya Timbalan Menteri kalau gaji minimum 1700, ibu muda dengan suami yang muda, 1700 kali 2 3400 bahagi dengan 3 lebih kurang 1000. Dia dah terlepas daripada subsidi 800 800 ini. Jadi kenapa tidak kalau kita nak membantu golongan-golongan sebegini kita naikkan pendapatan per kapita itu supaya membolehkan ramai lagi di antara mereka yang rakyat yang susah ini untuk mendapat bantuan subsidi ini. Keduanya tuan pengurusi butiran 031900 dan 032000 subsidi mammogram dan saringan cervix untuk pengetahuan semua kanser payudara ini merupakan kanser nombor satu untuk orang perempuan jadi soalan saya kepada uh, pihak kementerian apakah telah dibuat kajian uh, awareness ataupun kesedaran terhadap pemeriksaan ini, pemeriksaan mamogram dan juga saringan serbik sini kepada semua rakyat khususnya anak-anak wanita kita. Dan kedua, adakah keperluan untuk keperluan untuk kementerian mewajibkan pemeriksaan ini kepada mereka yang ada sejarah? Maknanya ahli keluarga mereka ada sejarah kena kanser payudara, kanser serviks, diwajibkan anak-anak perempuan mereka untuk mengambil uh, pemeriksaan ini dan diberikan subsidi maknanya kita memberikan subsidi secara bersasar ketiganya uh, Tuan Pengurusi butiran 020200 iaitu pembangunan wanita khususnya kepada risiko sosial dan keselamatan cyber saya melihat uh, keselamatan cyber ini Tuan Pengurusi amat runcing khususnya kepada golongan wanita dan juga remaja maka saya ingin mencadangkan kepada pihak kementerian untuk memperkenalkan program keselamatan cyber khusus gender sensitif kepada wanita, sebab wanita dengan lelaki ini berbeza. Lelaki ini lebih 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 lebih, lebih, lebih matang dalam berbanding dengan perkara ini berbanding dengan wanita. Jadi bagaimana pihak kementerian boleh mengambil uh, secara serius tentang perkara ini supaya perkara ini tidak terkena kepada golongan wanita. Dan bagaimanakah kerjasama dengan pihak sekolah, universiti, NGO untuk memastikan program-program ini menjadi satu inisiatif yang berkala dan dapat mengurangkan statistik keganasan ataupun kerosakan yang dibuat kepada golongan wanita kerana isu ini. Dan yang terakhir, uh, Tuan Pengurusi. Tuan saya... Pengurusi, uh, saya tidak mau mencela, cuma mohon penjelasan. Mungkin yang Muhammad Jerantut kata tadi lelaki lebih matang mungkin ingin perbetulkan kenyataan itu cuma itu permintaan mungkin tersasul lah kita sama-sama mengangkat wanita apa yang dimaksudkan mungkin jerantut saya tak tak faham ha. tapi jerantut kata lelaki lebih matang mungkin nak perbetulkan perkara Baik. itu terima kasih terima kasih uh, maksud jerantut ilam dalam kes begini memang dijadikan sebelum tu oh boleh er uh, rotan 30 7 tu yang berhormat Jelutong nak mencelah. Nombor satu saya kena tanya dulu. Yang berhormat Jelutong benar ke tak? <laughs> Dia dah mencelah dah pun. Tuan Pengurusi jadi saya benar ke lah. Tahu. Jadi ha? saya nak tahu juga. Pasal ha? apa peraturan ni saya pentingkan. kan. Kalau yang berhormat Jelutong benarkan saya benarkan. Boleh. InsyaAllah okay, saya benarkan. Teruskan. Baik. Maksud saya. Yang berhormat Jelutong ha. benarkan. Peraturan 30. Terima kasih tiga. Tuan Pengurusi. Kita sama-sama angkat martabat wanita. Ya, terima kasih. Yang Berhormat Pengerusi, lutut bangkit tadi tak minta yang kebenaran pun. Yang Sepatutnya dia minta kebenaran tempat kerusi dulu. Uh, yang Berhormat Pengerusi, saya nak mencelah. Ni tak minta terus bercakap ya. Baru yang nak minta. Jadi tu kita dah, dah tak apalah ini untuk kali ni. Untuk lain kali <laughs> bagi bagi dia dapat kebenaran daripada pengerusi dulu baru boleh apa mencelah. Itu itu sebab saya interrupt tadi. Itu sebab saya mencelah. Baik. Kalau kata tadi Yang Berhormat Jerantut tak benarkan dua pertuduhan saya boleh kenakan jelutong tapi saya bila dengar yang Ibu Ahmad benarkan jadi isunya become neutral faham ya silakan yang Ahmad terima kasih Tuan Pengurusi maafkanlah jelutong walaupun walaupun dah banyak kali dia buat tapi insyaAllah lepas ni menjadi pengajaran kepada jelutong Saya, saya, saya. kan dari awak kerana keinsafan itu saya jawablah maksud kematangan itu. Maksud kematangan itu jelutong ialah dalam Islam uh, memang kematangan itu lebih kepada pihak lelaki kerana uh, itulah kuasa ceraian di dalam keluarga Islam diberikan kepada lelaki tapi dalam konteks ini ialah di struktur dan sistem itu dia lihat uh, banyak gangguan ini atau pengrusakan ini terkena pada wanita itu je maksudnya tidak ada feminisme ataupun nak beritahu lelaki lebih baik daripada wanita sebab baik baik tak baik ini pada Allah Subhanahu Wa Taala eh Baik. Akhirnya tuan pengerusi berkenaan dengan cadangan working from home untuk wanita kita tidak menafikan dan kita memerlukan wanita untuk berada 30% dalam semua bidang yang dibolehkan untuk wanita bersama hatta saya memulakan ucapan saya tuan pengerusi dengan menunjukkan wanita di dalam Islam termasuk di dalam mereka yang mengadakan polisi kenegaraan dalam perjanjian Hudaibiyah dan juga Aqabah yang kedua Namun begitu, kalau kita nak tarik minat wanita-wanita ini untuk bersama di dalam sektor-sektor ini, seharusnya diberikan kemudahan kepada wanita-wanita ini, khususnya di dalam mendidik anak. Jadi sebab itu, jerantut mencadangkan supaya kementerian fokus, cuba bawa perkara ini ke peringkat mesyuarat kabinet, supaya mana-mana wanita yang berada dalam sektor-sektor 30% ini, yang mereka ini kita masukkan dalam sektor ini, supaya diberikan kemudahan kepada mereka supaya mereka tidak tertinggal kepada kerja asasi itu mendidik anak-anak di rumah. Jadi kalau boleh kita cadangkan dalam lima hari bekerja itu, tiga hari mereka ada di ofis dan dua hari mereka boleh berada di rumah untuk monitoring progres anak-anak kita dari sudut pendidikan, dari sudut akhlak dan so, sebagainya. Jadi minta celah boleh. Uh, boleh. Uh, saya nak minta pandangan daripada Haji Rantut sebab dalam Islam uh, soalan ibu, yang terakhir uh, ibu diangkat ke sangat tinggi sehingga bila dipanggil ibu panggil sekali saja kalau bapa panggil mungkin tiga kali adakah jiran tu setuju bahawa kemuliaan seorang wanita diangkat oleh Islam menang, menang sehingga begitu tinggi sekali bagaimana pendapat uh, jiran ya kita Kemudian setuju penjelasan yang terakhir ya. ya kita bersetuju dan kita harapkan kementerian wanita untuk menjadi champion juara untuk memastikan kita meningkatkan uh, wanita ini pada tahap yang sepatutnya. Terima kasih Tuan Pengerusi. Assalamualaikum dan salam. Terima kasih yang berhormat Jeran Tun. Silakan yang berhormat Batu Pahat.